Tajuk berita, KJ kata kawan baik Pak Syed adalah Zahid. Berita penuh seterusnya, calon Barisan Nasional BN kerusi Parlimen Sungai Buloh Khairi Jamaluddin mempersoalkan tuduhan Pakatan Harapan PH bahawa memberi undi kepada beliau sama dengan memberi undi untuk mengangkat Presiden UMNO Dato' Seri Ahmad Zahid Hamidi menjadi Perdana Menteri PM. Dalam ceramah kempennya di Paya Jaras dalam di Sungai Buloh malam tadi, Menteri Kesihatan itu berkata PH membuat dakwaan tidak benar bahawa Zahid akan menjadi PM, bukan Dato' Seri Ismail Sabri Yaakob. Saya nak beritahu kepada adik-adik daripada PKR ni, ya, yang kata undi KJ akan dapat Zahid sebagai Perdana Menteri. Siapa kawan baik Zahid ni? KJ Kak Anwar, siapa yang ada rakaman telefon ni dengan Anwar? Saya Kak Zahid. Jadi fikir-fikirlah, kalau nak tolak Zahid sangat akhir-akhirnya you punya Pak Syekh sendiri yang akan ada deal dengan Zahid. Apa you nak cakap nanti, katanya merujuk Anwar yang sinonim dengan gelaran Pak Syekh dan perbualan telefon antara kedua-duanya ketika Perhimpunan Agung UMNO PAU 2020 tahun lalu. Anwar dan Zahid sebelum ini sudah diketahui umum sangat rapat sejak zaman pemuda UMNO lagi. Agenda Daily sebelum ini mendedahkan satu klip audio suara mirip Anwar dan Zahid sedang berbincang strategi politik ketika PAU 2020 pada Mac tahun lalu, tular di media sosial. Perbualan antara Presiden PKR dengan Presiden UMNO itu sangat mesra dengan kedua-dua mereka saling bertukar-tukar pandangan berhubung ucapan para perwakilan UMNO semasa PAU berlangsung. Perbualan antara Presiden PKR dengan Presiden UMNO itu sangat mesra dengan kedua-dua mereka saling bertukar-tukar pandangan berhubung ucapan para perwakilan UMNO semasa PAU berlangsung. Pertengahan bulan lalu pula, Ketua Penerangan Bersatu Datuk Wan Saiful Wan Januari mendedahkan beliau menerima maklumat mengatakan kononnya Anwar dan Zahid mengadakan perbincangan sulit berhubung PRU15 ini. Menurut Wan Saiful, beliau telah diberitahu oleh rakan dalam Pakatan Harapan PH bahawa perbincangan teramat sulit antara tim Zahid dan tim Anwar berjalan lancar. Beliau mendakwa agenda perbincangan itu berkisar kepada meminimumkan pertembungan UMNO dan PKR pada PRU15 dan pembentukan kerajaan gabungan selepas pilihan raya. Menyusul kemudian, Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang mendedahkan satu muslihat antara UMNO serta BN dan PH dalam menghadapi PRU15 pada 19 November ini. Menurutnya, UMNO akan memastikan BN menang kurang kerusi untuk memberi laluan kemenangan besar kepada PH dalam pilihan raya ini, sebelum kedua-duanya membentuk kerajaan sekiranya jumlah kerusi dimenangi mencukupi untuk berbuat demikian. Kedua-dua Zahid dan Anwar kemudian serentak menafikan dakwaan itu. Namun, Sabtu lalu Zahid Hamidi akhirnya mengakui BN mungkin terpaksa bekerjasama dengan gabungan lain sekiranya gagal membentuk kerajaan majoriti selepas PRU ini. Sekian berita, kredit diberikan kepada portal Agenda Daily atas ehsan berita ini. Jangan terlepas daripada sebarang informasi terkini daripada pihak buletin kita. Jangan lupa like, komen dan subscribe sebagai tanda sokongan anda kepada kami serta kongsikan video kami di media sosial Facebook, Instagram, WhatsApp group dan Twitter. Semoga kita semua sentiasa dilindungi daripada segala wabak penyakit, dijauhkan dari sebarang bencana dan sentiasa dimurahkan rezeki. Amin. Ya Rabbal Alamin.